Wasif Wanjal, Liberty as an Islamic Value, Anas Adam Faizli. Kami betul-betul melibatkan lebih kepada masalah sosial, masalah ekonomi dan pemahaman kepada ekonomi juga. As a whole, for better Malaysia. Tapi untuk dia better Malaysia lah. Malaysia untuk dia luar. Sebab belahan lagi nak panggil orang. Dia tak ada buat belah lagi. Dia semua jadi PTA. Lepas tu hari pertama tu Doktor